kalau kita melihat kepada insiden-insiden yang melibatkan uh, kecuaian pengguna jalan raya antara penyebabnya saya nak kongsikan di sini ada dua lah tu. Yang pertama penyumbangnya salah satu adalah lumba haram. Dan yang kedua uh, saya melihat kepada konteks uh, apa nama mabuk lah tu. Pengguna jalan raya yang mabuk ni Di mana kebanyakan kejadian ini melibatkan Pemangsa-pemangsa uh, meninggal dunia So dalam konteks Islam uh, Saya mohon pandangan peribadi Dato' lah Untuk sentuh berkenaan perkara ini Supaya lebih jelas uh, Sebab untuk uh, lumba haram dan juga mabuk ni Adalah satu pilihan diri sendiri Datuk. Kan? bukan tidak disengajakan sebagaimana insiden-insiden lain jadi saya mohon uh, penerangan lebih jelas dalam konteks Islam dan juga uh, untuk badan-badan beruniform ni tu kita buat macam-macam acara, kita buat macam-macam tindakan untuk precaution kepada perkara ini. antaranya kita buat uh, program uh, evokasi, kempen dan sebagainya tetapi kita tengok kesedaran daripada masyarakat ni tu masih di tahap yang rendah tu. Di mana jumlah kemalangan jalan raya ni makin hari makin meningkat. Jadi saya mohon pandangan Datuk lah berkenaan perkara ni. Sekian terima kasih. Lumba haram. Dan satu lagi ialah masalah pemandu mabuk. Pemandu mabuk ni dah banyak. Saya sendiri dalam media beberapa kali bagi kenyataan. Mesti satu undang-undang yang serius. Yang menyebabkan orang memang takut. Nak mabuk ataupun ada bahan yang menyebabkan dia tidak boleh konsentrate apabila memandu dan dikenakan hukuman yang sangat tegas dadah pengedar dadah tu belum tentu mati lagi jadi khayal budak-budak lah mati dah hukumannya pengedaran dadah tu pengedar dadah Kena ada kerajaan mesti membuat hukuman yang sangat-sangat tinggi kepada lumba haram dan satu lagi ialah kepada pemabuk di jalan raya. Kalau kerajaan tak laksanakan ini dan ini telah berupa kali digesa. Mungkin sebahagian ada menteri yang dia pun mabuk. Dia tak berapa menyokong. Hal itu apabila dibawa ke parlimen. Mabuk ni telah menyebabkan pemandu mabuk. Orang mati alasan dia senang dia mabuk. Mesti pemandu mabuk ni diletakkan dalam kategori membunuh. Dan kemudian pilihlah bunuh binuh dia punya tahap pembunuh tu. Di bawah membunuh. Dan itu yang dikenakan pada dia. Tak boleh penjara 2 tahun, 3 tahun. Penjara mesti tinggi untuk dia. Mabuk mandu kalau kena 15 tahun, 20 tahun kalau orang mati. Boleh sampai dikenakan dia sepanjang hayat dia pun. Kalau kita tak buat undang-undang ni, kerana ada sebahagian menteri mungkin dia pun mabuk juga. Jadi dia tak berani, tuan-tuan tak kata saya yang kata. Saya tak tahu kita sebut benda ni. Dia memang teragak-agak orang cakap pasal mabuk ni Dia tak apa kita ah, nak lihat, kita nak kaji semula, kita nak semak Memang ada pergerakan tapi tidak kepada tahap yang menakutkan Termasuk budak-budak yang rempit ini. Dia masuk 2 malam, polis pun tahan dia, reman dan semua lepas tu dia keluar Ini semua mesti di bawah tahanan jenayah berat Jenayah yang tak boleh dijamin. Senanglah awak ada minat membunuh orang, awak pergi guna jalan raya. Kadang-kadang membunuh orang ni pun satu satu penyakit juga. Dia suka lihat orang mati kot. Dan orang yang memandu dengan cara memang nak membahayakan orang lain. That means dalam hidup dia, dia ni tidak mengambil berat soal nyawa orang tau. Dia satu orang yang begitu mementingkan diri dia dan dia tak kisah tentang nilai, bukan nilai orang. Kau mati pun okey. Yang penting aku happy. Aku boleh enjoy. Bagaimana budak-budak rempit ni apabila dia membesar, kemudian menggantikan generasi yang baru, pergi memegang jawatan-jawatan, ada posisi dalam masyarakat. Dan itulah mentaliti satu penyakit disorder mental disorder yang ada dalam, dalam diri mereka. Yang mesti kerajaan bertindak dengan tegas dalam hal ini. Terima kasih.